Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'. Sebagaimana yang kita telah maklum, negara kita sedang berdepan dengan ancaman pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia ketika ini. Ekoran daripada itu, kerajaan telah menguatkuasakan perintah kawalan pergerakan di seluruh negara bagi memutuskan virus tersebut. Sebarang bentuk rantaian dan juga jangkitan cuba dihapuskannya. Merujuk kepada perutusan Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan pada 15 April 2020 yang lalu, keputusan untuk membuka semula sesi persekolahan adalah tertakluk kepada perkembangan semasa serta nasihat daripada KKM dan juga Majlis Keselamatan Negara sehingga negara kita benar-benar pulih daripada wabak COVID-19 ini. Kementerian Pendidikan Malaysia juga mengambil keputusan membatalkan peperiksaan UPSR dan PT3 serta menangguhkan peperiksaan SPM, SVM, STPM dan STAM ke tahun 2021. Selaras dengan keputusan Kementerian Pendidikan Malaysia tersebut, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia membuat keputusan untuk bahawa pembukaan sesi persekolahan KAFA di seluruh negara juga akan dibuat mengikut ketetapan KPM. Dalam masa yang sama, pelaksanaan ujian penilaian kelas KAFA yang dikenali sebagai UPKK bagi subjek bertulis yang dijadual pada 28 September hingga 1 Oktober 2020 di seluruh negara adalah dibatalkan. Keputusan ini adalah bagi memastikan keselamatan dan kesihatan murid-murid terjamin. Pembatalan UPKK tidak akan menjejaskan penilaian terhadap tahap penguasaan murid setelah mengikuti pendidikan KAFA bermula tahun 1 hingga tahun 6 di peringkat rendah. Kemenjadian murid dalam pendidikan KAFA boleh dinilai dengan berbagai kaedah. Justru bagi tujuan ini, JAKIM akan menetapkan satu kaedah pentaksiran baharu bagi menggantikan ujian bertulis tersebut. Semoga makluman yang kita dapat ini akan melegakan perasaan para ibu bapa di mana anak-anak mereka terbabit dalam peperiksaan UPKK pada tahun ini. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.